السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله القائل: ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها وجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على كل وكره المشركين. أما بعد، فيا أيها المسلمون اتقوا الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Muslimin sidang Jumat yang dirahmati Allah sekalian, marilah sama-sama kita mempertingkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan menunaikan segala titah perintahnya serta kita meninggalkan segala tegahan dan larangannya. Semoga kita beroleh kejayaan hidup di dunia dan di akhirat. Khatib ingin mengajak para jemaah sekalian untuk sama-sama menghayati khutbah pada hari ini yang bertajuk Malulah dengan debu-debu dosa. Hadirin sidang Jumat yang dikasihi dan dirahmati Allah sekalian, Mengapa manusia selalu mengulangi dosanya selepas bertaubat? Apakah kerana syaitan lebih bijak menyeleweng mereka dengan hujah bahawa Allah Maha Pengasih lagi Maha Pengampun? Lalu, mengapa orang yang melakukan maksiat itu tidak terfikir apakah tujuan diciptakan neraka jika mereka semua kononnya boleh masuk syurga dengan cara mempermain-mainkan pengampunan Allah? Orang yang benar-benar beriman tidak akan terjerumus ke dalam lubang sama dua kali, dan orang yang benar yakin dengan perhitungan hari akhirat pasti berusaha menjadikan hari ini lebih baik daripada kemarin dari segi peningkatan ilmu, iman dan amal. Jadi, panggilan apakah yang paling sesuai bagi mereka yang selepas bertaubat yang sering mengulangi kembali dosa mereka? Apakah mereka ini sesuai dipanggil dengan sebutan hamba Allah yang tidak tahu malu? Hadirin sidang Jumat yang dikasihi sekalian, seorang laki-laki bertanya kepada Ibrahim Al-Adham, "Wahai Imam, aku ini bertaubat dan meninggalkan dosa, tetapi aku selalu mengulangi dosa. Tunjukkanlah kepadaku jalan yang mencegah aku bermaksiat lagi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala." Ibrahim bin Adham menjawab, "Jika engkau ingin bermaksiat, pergilah engkau melakukannya di atas bumi milik Allah ini." Lelaki itu bertanya, "Lalu kemana aku boleh melakukannya?" Ibrahim Adham menjawab, "Keluarlah dari buminya, dan jika engkau masih ingin melakukan maksiat, jangan makan rezeki kurnianya." Lelaki itu bertanya, "Bagaimana aku boleh hidup tanpa rezeki daripadanya?" Ibrahim Adham menjawab, "Kira-kira engkau rasa malu hidup di atas buminya dan makan daripada rezekinya, kemudian melakukan maksiat kepadanya? Mengapa ramai hamba Allah yang sudah bertaubat di hadapan Ka'bah, disaksikan Masjid An-Nabawi di sisi makam Nabi sallallahu alaihi wasallam,
dengan lelehan air mata yang menyesakkan dada, tetapi dengan sikap mata mengulangi kembali perbuatan maksiat dan melupakan janji setia kepada Allah yang diikat di lehernya. Dia ditipu oleh hasutan syaitan yang memanjangkan angan-angannya bahawa dengan hartanya dia boleh menunaikan berkali-kali umrah dan haji untuk bertaubat dan beramal soleh. Tetapi dia lupa bahawa sihat dan sakit, ajal dan maut di tangan Allah yang tidak mungkin dibeli dengan harta dan kedudukannya. Bagaimana jika Allah mencabut nyawanya dalam keadaan dia bermaksiat? Begitu pula ketika seorang ditimpa musibah serta merta dan ingin kembali kepada Allah dengan cepat bertaubat, tetapi dengan sedikit sahaja harta dan keuntungan yang Allah tambahkan, dia sudah pun lupa dan lalai kerana tidak tahan dengan ujian harta itu. Akhirnya dia bermaksiat kembali tanpa rasa malu. Hadirin sidang Jumaat yang dirahmati Allah sekalian, jelasnya betapa pentingnya seorang hamba memiliki rasa malu kepada Allah supaya dia sentiasa berada dalam keadaan sedar dan terjaga matanya, tidak tidur dan lalai dibuai oleh maksiatnya bermaharajalela. Lalu bagaimana cara menumbuhkan rasa malu kepada Allah? Kadang-kadang Allah merahmati hambanya dengan mengirimkan ilham dalam hati yang terdetik secara tiba-tiba. Pernahkah kita perasan kurniaan Allah itu semakin banyak dilimpahkan sering tebal buku catatan dosa yang kita lakukan? Mengapa Allah membalas dosa itu dengan rezeki yang semakin banyak, pujian manusia yang semakin menambungkan nama, jawatan semakin kukuh, kehidupan meningkat sejahtera, padahal dosa dibuat berganda-ganda banyaknya? Orang yang mendapat keuntungan dunia hendaklah selalu mengingatkan firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Hud ayat 15 dan 16. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Man kana yuridul hayatad dunya wa zinataha nuwaffa ilaihim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Ulaika alladziina laysa lahum bil akhirati illa an-nar wa habita ma sana'u fiha wa batilu ma kanu ya'malun. Siapa yang keadaan usahanya semata-mata berkehendakkan kehidupan dunia dan perhiasannya dengan tidak disaksikan sama oleh Al-Quran tentang sah batalnya, maka kami akan sempurnakan hasil usaha mereka dunia dan mereka tidak dikurangkan sedikit pun padanya. Mereka lah orang-orang yang tidak ada baginya pada hari akhirat kelak selain pada azab neraka, dan pada hari itu gugurlah apa yang mereka lakukan di dunia dan batallah apa yang mereka telah kerjakan. Ayat itulah yang menyebabkan Amirul Mukminin Muawiyah bin Abu Sufyan menyukurkan mukanya ke tanah, lalu beliau menangis saat menghadapi sakaratul maut sambil mengulangi bacaan ayat tersebut. Muslimin sidang Jumaat yang dirahmati Allah sekalian, ada seorang hamba yang berangan-angan masuk syurga dengan membawa sembahyang dilakukan di akhir-akhir waktu dengan lalai sehingga puasa yang perisainya dikoyak dengan dengki, pertengkaran dan perbuatan keji. Haji dilakukan tanpa reda dan hilang kesabaran, kering ilmu dan kosong amal. Dia mahu mengetuk pintu syurga dengan tangannya yang berlumuran dengan darah karena mengambil hak saudaranya. Menjerit minta diizinkan masuk, padahal mulutnya masih berbau bangkai mayat saudaranya yang diumpan. Matanya mengintai-intai taman surga, tapi kabur oleh gelap bayang-bayang zinar mata yang pernah dilakukan ketika melayari laman buat ucap, perkhidmatan pesanan ringkas SMS dan aplikasi WhatsApp dengan ayat-ayat terakhir dan seksual yang ditatapi sehari-hari. Jika tidak juga rasa malu melihat kotoran diri, sekurang-kurangnya malulah bila melakukan secara terang-terangan.
Apa akan jadi dengan dunia ini apabila semua manusia berbuat maksiat secara terbuka dan tiada seorang pun memiliki rasa malu melakukannya? Rosaklah masyarakat yang tenggelam dalam kebatilan apabila tiada yang menegur amal ma'ruf nahi mungkar dalam kalangan mereka. Maksiat dan kejahatan manusia yang berakhir dengan kehancuran semuanya bermula daripada hilangnya rasa malu. Abu Mas'ud radhiyallahu anhu berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna mimma adraka an-nas min kalamin nubuwwati al-ula idza lam tastahi fasna' ma syi'ta." Sesungguhnya apa yang diketahui orang-orang dari ucapan nubuwah yang pertama kali adalah jika engkau tidak tahu malu, maka lakukanlah apa saja yang engkau kehendaki. Hadis diriwayatkan Al-Bukhari. Walaupun banyak dosa telah dilakukan oleh hamba Allah, marilah kita mohon supaya Allah Subhanahu wa taala mengampun dan menerima taubat hambanya sebagaimana firman-Nya dalam surah Az-Zumar ayat 53. Qul ya ibadiyallazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfiruz dzunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Katakanlah wahai Muhammad, wahai hamba-hambaku yang telah melampaui batas terhadap diri mereka sendiri dengan perbuatan-perbuatan maksiat, janganlah kamu putus asa daripada rahmat Allah, karena sesungguhnya Allah mengampun segala dosa. Sesungguhnya Dia dah dua yang maha pengampun lagi maha mengasihani. Oleh itu bersegeralah untuk bertaubat dan memohon keampunan Allah Subhanahu wa taala sebagaimana dilakukan oleh junjungan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam lebih 70 kali dalam sehari. Hadirin sidang Jumat yang dirahmati Allah sekalian, mengakhiri khutbah kita pada hari ini, mari kita mengambil beberapa isi penting yang boleh dihayati dan dijadikan amal bersama. Pertama, umat Islam adalah meyakini bahawa segala perbuatan dilakukan dunia ini sama ada baik ataupun buruk akan dikira atau dihisab di akhirat. Yang kedua, umat Islam hendaklah memahami bahawa penting maksiat adalah dengan memperkasakan iman dan mempunyai sifat malu dalam diri sebagai seorang yang beriman. Yang ketiga, umat Islam hendaklah berusaha setiap hari memohon keampunan dan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lah min qabli an ya'tiyakumul 'adzab thumma la tunsurun. Dan kembalilah kamu kepada Tuhan kamu dengan bertaubat serta berserah bulat-bulat kepadanya sebelum kamu didatangi azab. Karena sesudah itu kamu tidak akan diberi pertolongan. Az-Zumar ayat 54. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul 'alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.